So beberapa minggu yang lepas, isteri kepada CEO Grab iaitu Chloe Tong mengeluarkan statement yang lebih kepada pro-Israel, iaitu dia mengatakan dalam IG dia iaitu I love Israel, saya cintakan negara tersebut lah, mengundang kemarahan pihak netizen Malaysia sehingga mereka ingin boikot. Tapi persoalannya sebenarnya sama ke boikot kepada McD, kepada KFC semua tu? Adakah Grab ni akan kena tamparan yang hebat daripada netizen yang boikot ini? Dan apa yang jadi sebenarnya dekat riders, dekat drivers, dekat pekerja-pekerja dalam Grab ni? So hari ni saya bersama MPP UKM. So saya ingin kenalkan mereka berdua ni lah. So hai, korang boleh tak kenalkan diri sikit? Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Terima kasih saudari Priiya kerana sudi menjemput kami MPP UKM. Saya Ahmad, Mukhdzamir bin Maha. Saya belajar di Fakulti Undang-Undang, sedang menuntut di tahun 3. Ya, nama saya Syabil Azam. Saya merupakan pelajar tahun 3, mengambil kos psikologi di Fakulti Sains Sosial dan Penyiasaan dan selaku Timbalan speaker KMUKM. Okay, so kita dah kenalkan diri sikit lah. So hari ni kita santai-santai je, kita buat borak je. So kita tak nak buang masa semua tu. So kita pergi pada first question. So kalau macam contohnya, macam tadi saya sebut McD, KFC, like Starbucks semua tu, senang actually kita nak boycott because benda tu fast food lagi pun. Kita ada macam-macam pilihan dekat luar tu, local product semua tu. Tapi kalau macam Grab ni yang banyak function, contohnya macam not only untuk kereta, untuk makanan, tapi sebenarnya banyak lagi function yang ada dekat Grab apps tu. So sebenarnya Grab ni sebenarnya kita boleh ke boycott sebenarnya netizen Malaysia ni? Siapa nak jawab? Selalu. Ya, sebelum saya go straight to the point, I think we need to understand concept boycott, divestment and sanction in movement ni. Okay, dalam BDS movement, it emphasizes a lot on strategi bagaimana kita nak boycott syarikat-syarikat yang targeted. Bagaimana kalau kita tunjuk boycott, kita divest from that. Divest ni opposite of invest lah. Mereka akan memberi satu kerugian kepada kerajaan Israel, kepada institusi Israel, kepada bisnes-bisnes Israel yang fund the military, Zionist military. Tetapi kita kena ingat satu aspek daripada BDS movement ni, ia juga termasuk dalam, ia juga melibatkan pressure non-boycott targets. Itu konsep yang dipegang, prinsipal, strategi dipegang dalam gerakan BDS tu. Kerana, kenapa saya cakap pressure? Sebab dalam menunjukkan solidariti kepada Palestin, kita tidak boleh dah satu tahap yang mana kita kena menunjukkan stasi neutral. So sekiranya ada mereka yang menunjukkan stasi neutral atau lebih lagi pro-Israel seperti isteri CEO Grab tu, ia akan mempengaruhi pandangan-pandangan awam yang lain atau pandangan-pandangan syarikat-syarikat negasi atau pandangan-pandangan orang-orang korporat yang kuat. Kerana bila pandangan itu mempengaruhi mereka, mana tahulah sedikit boleh membawa kepada pandangan yang lebih kepada pro-Israel atau neutral, kerana itu akan efek dia orang punya decision making in investing in other companies that could be supporting Israel, such as HP, such as G4S, atau company macam Puma yang paling popular lah. So pada pendapat saya, bagi saya secara moralnya kita perlu boikot, menunjukkan pressure. Kita kalau kat Twitter tu, kat Twitter Jaya lah pemanggilan, teruskan tunjuk pressure, cakap yang bahawa pandangan yang dibawa oleh Grab ni adalah salah. Because why? Because the Palestinians are dying due to this Zionist colonial project that's been going on for 75 years. So itu saja saya. Ahmad ada tak nak add on sikit? Jadi pada pandangan saya sebenarnya untuk boikot aplikasi Grab ni, dia terpulang kepada individu. Ya, dia tidak perlu sebab kalau kita lihat sekarang ni tak ada mana-mana pihak yang bertegas dalam usaha untuk memboikot Grab ni. Dan kenyataan yang dibuat oleh isteri CEO Grab tu pun tidaklah sehingga memberi implikasi kepada Grab, yang mana Grab tidaklah menyumbang secara jelas apa-apa dana ataupun sokongan yang nyata kepada Israel.
saya berpendapat bahawa kenyataan isteri CEO Grab tu memang salah, tetapi ianya adalah kenyataan individu, ya. Dan untuk memboikot aplikasi Grab ini, sekali lagi saya ulang, dia terpulang kepada individu kerana aplikasi ini seperti yang kita faham banyak dia punya feature dia, orang kata dia ada kegunaan untuk bergerak, ada e-hailing, ada merchant dan juga ada untuk makanan. Jadi untuk memboikot 100% itu adalah terpulang pada individu kerana saya tak nampak apa-apa sokongan nyata dan jelas oleh Grab Malaysia untuk menyokong tindakan yang hina yang dibuat oleh tentera Israel. Dan malah kita pun dah lihat yang Grab telah pun menyumbang sebanyak RM1 juta kepada umat Islam di Palestin sebagai tanda sokongan kepada Palestin. Jadi kenyataan yang dibuat oleh isteri CEO Grab tu, kita tak boleh terima kenyataan tu, tetapi pada masa yang sama kita tidak boleh menghukum secara total lah kepada penggunaan Grab, aplikasi Grab ini. Alright, so kita pergi pada soalan kedua lah. So dia, kalau Grab ni ada dua tujuan lah. Satu untuk consumer macam kita ni, satu lagi untuk pekerja lah, macam rider, macam driver. Lepas tu yang kerja dalam office Grab tu, HQ semua tu. So siapa sebenarnya akan rugi kalau kita teruskan boikot ni? Sebenarnya siapa yang akan rugi? So siapa? Okay, kalau nak cakap dari segi kerugian, segi ekonomi ni lah kan, of course yang akan rugikan the main stakeholders, which is penguatari adalah the pekerja gig sendiri, pengguna tu juga, sebab mungkin they have been relying on Grab untuk makanan atau untuk transport dan sebagainya nak pergi kerja, and because semestinya the syarikat itself lah, syarikat tu sendiri. So apa soal tadi? Siapa yang akan rugi? Okay, so macam dan saya tahu benda ni akan menyentuh kepada kalau kita boikot Grab ni, benda ni akan mengefekkan kelangsungan kehidupan kepada orang pekerja gig ni. Sebab pekerja gig ni berdiri macam seperti mana saudara Priiya kata, bumi putra yang datang daripada B40 dan nama bumi putra jugalah, ada B40, M40 juga, dan inilah punca pendapatan utama mereka. Tapi macam saya kata, kita pula juga menunjukkan pressure kepada mereka yang menunjukkan pandangan sokongan pada Israel dan juga yang neutral. Sebab apa yang saya dapat sekarang, Grab menunjukkan satu pandangan yang neutral. Tetapi pada masa sama secara praktikal ni, saya tidak merasakan perkara ini akan berlangsung sepanjang tahun atau sepanjang for decades, because whether you like it or not, kita ni at the end perlu juga Grab lah. Tapi kalau ada alternatif lain, let's say dia boleh pinjam carpool dengan rakan ke, go ahead, by all means. Macam saudara Mukhdzamir kata, it's hak individu. Tapi if there are other alternatives that you can find secara daya upaya untuk mengelakkan menggunakan boikot, persilakan. Macam okay, kalau bukan Grab, gunalah apa lagi, tak tahu lah, carpool lah, macam tu, guna train dan sebagainya, public transport, sebagai tanda menunjukkan kekerasan kita terhadap pendirian isteri CEO tu, dan juga kekerasan kita pada pandangan neutral yang dipegang oleh CEO Grab lah. Jadi saya mungkin nak menambah sikit apa yang saudara Ammar dah cakap. Jadi dari segi kerugian, terdapat 3 pihak yang kita sentuh sekarang ni. Yang pertama, Grab tu sendiri. Kedua, pemandu ataupun orang yang menjalankan servis Grab tu. Yang ketiga adalah pengguna. Jadi sudah tentunya Grab, sekiranya boikot ini diadakan ataupun dilaksanakan secara besar-besaran, Grab akan mengalami kerugian. Banyak atau sikit, itu terpulang ataupun tengok macam mana statistik ataupun penyusutan terhadap penggunaan aplikasi tersebut. Dan yang keduanya, sudah tentunya sekiranya kita melaksanakan boikot besar-besaran ni, orang individu yang melaksanakan servis Grab ini pastinya akan mengalami kerugian juga. Kerana kita pun lihat perkhidmatan makanan segera yang kita dah boikot di Malaysia juga telah ada yang dah dibuang, ada yang mengalami macam-macam kesan daripada boikot ini. Jadi benda yang sama juga boleh berlaku kepada pemandu ataupun individu yang menawarkan perkhidmatan Grab ini.
Yang ketiga, kepada pengguna sendiri, saya rasa pengguna tidaklah begitu kerugian dalam konteks sekiranya mereka memboikot aplikasi ini, kerana kita mempunyai banyak alternatif aplikasi lain sebenarnya yang saya tak nak sebutkan di sini untuk menggunakan perkhidmatan yang lebih kurang sama dengan apa yang mereka boleh dapat di aplikasi Grab. Jadi terdapat dua pihak yang akan terkesan secara langsung dan rugi secara langsung, dan pihak pengguna tidaklah rugi mana pun kerana mereka mempunyai banyak alternatif lain. Alright, so kalau macam tadi saya cakap lah, like isteri kepada CEO Grab, dia ke arah negara haram tu lah. Tapi like CEO sendiri dan juga Grab, dia so far sekarang ni is neutral. So bukan ke kalau macam pandangan isteri dengan suami tu tak semestinya sama? So macam mana pendapat korang about this one? Ya betul. Macam boleh saja pandangan yang dipegang oleh isteri tu tidak sama dengan pandangan yang dipegang oleh CEO Grab. Tapi it still opens to speculation yang mana that the wife must have supported Israel not just in the vacuum. Mesti perkara ni adalah juga sedikit intellectual conversation with the husband, and pretty sure that must have influenced the husband untuk mungkin pegang neutral, sebab mana dah tahu isteri kata Hamas pun teruk dan sebagainya, sedangkan Hamas tu adalah pejuang Palestin sejak 1967, dah lama dah. And perkara tu sedikit mempengaruhi pandangan CEO Grab tu, dan saya berasa galak, inilah saya punya assumption, that CEO Grab probably doesn't have a neutral stance. Probably dia menyokong Israel, cuma dia tahu kalau dia menunjukkan sokongan Israel secara total, mestilah rugi corporation dia, rugi penjanaan dan sebagainya. So pada pendapat saya, memanglah kata tak sama, tapi itu tidak bermaksud kita tidak boleh terus pressure mereka, sebab macam saya kata, they are still holding a neutral stance. And at this time yang mana kita lihat banyak pengeboman dan juga keseksaan yang ditimpa oleh anak-anak bayi, anak isteri, wanita, orang tua, bukan orang tua je, haiwan pun sekali. And if all that damage yang telah berlaku and you masih nak ada pandangan neutral, bagi saya you need to check up on your moral character lah. Dan kita teruskan pressure tu, dan itu sajalah. Ya, saya bersetuju juga dengan apa yang dikatakan Ammar, kerana saya percaya yang individu sebagai isteri, walaupun dia seorang isteri kepada CEO Grab, saya rasa dia hanya mengerjakan haknya di bawah perlembagaan untuk kebebasan bersuara, untuk menyatakan pandangan kepada situasi semasa yang berlangsung ataupun bertempat di Palestin. Dan saya rasa sebagai orang yang mempunyai kaitan dengan pengasas syarikat yang besar, saya rasa beliau patut lebih berhati-hati lah dalam konteks mengeluarkan pandangan, kerana sudah pastinya mungkin dia boleh kata yang dia bebas bersuara, tapi dia perlu ingat bahawa status dia sebagai isteri juga boleh memberi kesan secara langsung dan tidak langsung kepada operasi Grab itu sendiri. Dan saya rasa ini melibatkan morality. Dan apabila dia mengeluarkan pandangan yang sedemikian, itu hanya menunjukkan yang beliau tidak ada empathy lah kepada nasib umat Islam di Palestin. Okay, so kita pergi pada next question lah. So tapi after that incident viral, so Grab ni dia buat satu statement tau. Dia buat macam dia sokong keamanan, tapi dia tidak macam berpihak pada Palestin ataupun negara haram lah. So benda ni sebenarnya bila dia tak macam mention mana-mana pihak, dia just cakap kami menyokong keamanan, is it bersehaluan tak dengan kita yang rakyat Malaysia yang memang sokong pada Palestin? Tak sesuai. Sebab benda tu memang pandangan yang bagi saya hypocrite lah. Because like I mentioned just now, the Palestinians are really suffering, and they've been suffering for years.
This bombing bukan kali pertama. It's the first time. It's been going on for 5 years. Started on 2006, lepas tu 2012, 2018, I'm not sure. Circa kan, sekitaran itu. And now it's happening again, and it's much worse. Sampai bagaimana PMS Ahmad Ibrahim katakan, it's much worse than the bombings of Hiroshima. And bagi saya like, mudah kata memang tak salah dengan pendiri Palestin, sebab kita tengok banyak solidariti perhimpunan yang telah diadakan yang memang menunjukkan full-fledged support and ekspresi hatred juga kepada kerajaan Israel, BB government, Benjamin Netanyahu, the IDF, because this is a fight between good versus evil. This is good versus evil. The evil is the IDF dan juga the settlers. Saya nak emphasize lah, because sekarang ni ramai, kenapa ada yang ada pandangan neutral adalah mereka bercakap Hamas pun ada bunuh the civilians, which is sikit saja, tapi the point is the civilians that they killed are the settlers yang mana they rob the land of the Palestinians in the West Bank. So to me, diorang ni dikira sebagai, maaf lah ni akan menyentuh sikit agama, sebab dalam agama Islam kita ada cakap, kita ada bagikan pada kafir zimmi dan kafir harbi. Dan kafir harbi ni adalah kategori yang mana we can wage war. And right now the settlers, the Zionist settlers, the secular Zionist settlers, the one who rob the lands of Palestinians, strip their rights in many ranges, are dikirakan sebagai kafir harbi. And the Hamas are doing, memang mereka cakap explicitly, we just kill the settlers, not the civilians. It's two distinct categories of people. So that's the problem with people right now, because they still think that we should show our macam a bit of mercy to the civilians, which is the settlers. So bagi saya dalam hal ini dia tidak boleh menunjukkan pandangan neutral lah. Memang kena bagi sokongan yang full-fledged, dan apa pandangan yang telah diletakkan oleh oleh Grab, yang mana dia orang sokong keamanan, sangat hipokrit, because the only way to achieve peace is to chaos, which is war, because sekarang pun saya tengok Arab state pun, macam Saudi Arabia masih lagi ada diplomatic ties with US, even with Israel. They still believe in normalization, not just Saudi Arabia dan negara lain juga. Because of what? Sebab mereka ada percaturan geopolitik mereka yang mereka nak untuk benefit diorang. They're still taking the stance of profit over planet and people. Sedangkan itu adalah orang-orang mereka. Ada umat Islam, dan bukannya sekadar umat Islam, daripada agama Kristian juga, agama Judaism juga. Mereka yang beragama Judaism, Yahudi yang beragama Judaism, yang menunjukkan pro-Palestin, juga dihentam oleh tentera IDF. Sekarang masa pengeboman yang berlaku di hospital hari itu, pengeboman tu berlaku kat atas gereja. Kenapa orang Zionis ni berlaku begitu? Sebab Zionis ni, mereka menunggang agama Judaism dan Kristian juga untuk mengatakan bahawa the land of the Palestinians is for them, because the Bible has stated literally that the land is promised to the Jews. So they take it literally. They don't take it by context, because banyak lagi sumber-sumber kita ambil kan, daripada Quran, daripada Torah dan sebagainya, daripada Injil. We must take it contextually, but they take it literally. So they use any means that is harsh, inhuman, just to make it like a Jewish secular state. That is their plan sebenarnya, to make it a Jewish secular state. Maksudnya tak ada ikatan pada agama. Bukannya macam Malaysia, walaupun kita negara sekular, kita masih lagi ada recognition of the importance of religion to support freedom religion, tapi freedom of expression for religion. Tapi untuk Jewish secular state ni tidak. So with all this being said, maaf mungkin bagi agak perplex sikit pandangan saya ni, macam dah ke sana sini. So with all that being said, you cannot have a neutral stance, and Grab adalah bagi saya pandangan yang stance yang telah ditetapkan sebagai syarikat is a lot of bull, you know. Terima kasih. Ahmad, if anything nak tambah ke? Ya, bagi saya pendapat kenyataan yang dibuat oleh Grab tu sendiri yang bersifat neutral tu, saya rasa agak
agak bodoh lah untuk buat kenyataan yang neutral, kerana segala kekejaman yang berlangsung oleh Israel ke atas umat Islam di Palestin sana sudah nyata dan jelas bahawa semuanya adalah terjumlah kepada kesalahan perang, jenayah perang di bawah undang-undang antarabangsa, daripada pembersihan kaum dan penggunaan senjata api yang melampau, pengeboman sini sana, itu semua adalah jelas melanggar undang-undang antarabangsa. Jadi saya tak nampak kenapa Grab nak buat statement yang begitu neutral, seolah-olah tidak menyokong Palestin dan tidak menyokong Israel. Dia hanya ada dua, sokong Palestin atau sokong Israel. Dan dalam konteks Malaysia, kita menyokong umat Islam di Palestin, dan Yang Berhormat Perdana Menteri pun ada menyatakan sokongan jelas kepada umat Islam di Palestin, dan kita Malaysia pun tidak akan berganjak daripada menyokong nasib umat Islam di Palestin, dan kita juga menyokong dan mengakui bahawa kekejaman yang dibuat oleh tentera Israel adalah kejam, tidak berperi kemanusiaan dan jelas melanggar undang-undang antarabangsa. Alright, macam tadi Ammar ada cakap just now, Grab ada keluar satu statement yang dia sumbang dalam 1 juta kepada rakyat Palestin, kepada Gaza. So tapi benda ni dia bagi tahu pun after the issue yang isteri dia bagi tahu that statement saja. So benda ni, is it sebenarnya benda ni cukup ke, ataupun sebenarnya dia just keluarkan statement tu untuk cover balik dia punya, orang kata, tindakan isteri CEO tu sebenarnya? Hypocrite. So like, okay, you baru nak bagi sumbangan pada orang Gaza, RM1 from each service. Ya, betul. Yes, it's a lot of money, but at the same time you're not sincere, because just by showing a neutrality stance. And come on, like even Japan, they announced to contribute to fund $65 million. Tapi at the same time, dalam United Nations, mereka vetoed the ceasefire. So, macam that's a whole big cognitive dissonance right there. Tak masuk akal. So, kalau nak buat, kalau nak bantu orang, kenalah menunjukkan full-fledged solidarity. Because right now kan, kalau nak cakap pasal bagi sumbangan dana dan sebagainya, boikot, kalau nak, kita kena, sebagai Grab kan, CEO Grab, I do not know lah kalau dia ada invest apa-apa company, like company, I don't know, maybe at company Israel. Tapi kalau you betul tolong, you must follow the principle of BDS movement, yang mana divest from corporations that are funding Israel, and also menunjukkan, you know, like show your support for the Palestinians. Jangan sekadar like bagi dana tu, because hari tu the minister of Israel just announced to probably, I don't know lah, probably or not, use nuclear bomb on the Palestinians. So let me ask you, is that funding going to be much of a value pun? Dah lah kamu tunjuk, you giving neutral stance, your wife is giving a stance that is supporting Israel. So how is this actually going to help the Palestinians? So practically speaking, it's ineffective, because you know Israel just announced using nuclear bombs. Because you must remember, Israel is the second largest military exporter, and they are getting financial military funding from the US every time the announcement of their budget, because every year there's announcement of their budget, and memang kat situ ada specific, $3 billion annually, malah diberi dalam bentuk loan, dan dalam loan tu lepas dah diberi, mereka waiver terus. Bayangkan waive terus. Kenapa? Sebab kalau bentuk grant, orang US kena selia grant program tu. So untuk memudahkan lagi, dana tu diberikan kepada orang tentera IDF Israel, regimen Israel, adalah bentuk loan supaya mereka tak payah nak selia dan mereka boleh waive terus. Then that's what's happening. Ini adalah berdasarkan buku yang saya baca, dan saya recommend lah orang baca, adalah The Israel Lobby, and why it's basically title The Israel Lobby, I tak ingat. The Israel Lobby by John Mearsheimer. He is an American political scientist that studies a lot about this generosity yang overly generosity yang ditunjukkan oleh orang US kepada Israel, dan mereka cakap that this funding that US is bagi is actually giving
akan memberi kesan buruk kepada ekonomi Amerika dan juga kepada keadaan yang berlaku di Israel, because it's not leading to anything except chaos. So itu sajalah. Ya, dan donation dan kenyataan yang dikeluarkan tu pun saya rasa questionable lah. Ya, kerana dikeluarkan statement tu dan dia berikan donation tu selepas isteri CEO Grab mengeluarkan kenyataan yang menyokong Israel. Jadi kalau benar, kalau betul Grab ini bersolidariti bersama Palestin, kenapa sekian lama ni tak pernah pun menyumbang kepada Palestin? Kan inisiatif ni baik untuk dibuat, dan sekiranya benar mereka bersehaluan dengan umat Islam di Palestin, kenapa tak buat sumbangan ni lama? Kenapa tak keluarkan kenyataan ni lama dulu sebelum isteri CEO Grab keluarkan kenyataan sendiri? Dan kita pun tengok contoh-contoh NGO lain, ya, pertubuhan-pertubuhan yang ada di Malaysia ni, tak perlu ada isu pun, kita sentiasa contribute kepada umat Islam di Palestin. Itu menunjukkan yang kita benar-benar ikhlas dalam menyokong dan bersolidariti bersama umat Islam di Palestin. Jadi saya boleh katakan yang sumbangan ataupun kenyataan yang diberikan, yang dikeluarkan adalah sangat-sangat questionable, ataupun boleh dikritik, boleh dipertikaikan. Alright, so kita back pada the service part lah. So as the consumer kan, ada tak any alternatif lain selain daripada Grab ni sebenarnya? So tentu ada alternatif lain. Kita pun Malaysia ni terdapat banyak aplikasi-aplikasi ataupun perkhidmatan yang menawarkan perkhidmatan yang hampir serupa dengan apa yang ditawarkan oleh aplikasi Grab ni sendiri. Kita ada, saya pun tak boleh sebut lah kat sini, kita takut promote pula. Kita ada macam-macam platform yang kita boleh gunakan sebagai gantian ataupun alternatif kepada aplikasi Grab ni. Jadi Malaysians ni ataupun rakyat Malaysia ni terdapat banyak pilihan selain aplikasi Grab yang mereka boleh gunakan untuk memenuhi keperluan ataupun kehendak diri mereka. Okay. Kalau macam kita dekat KL Selangor ni, yes, kita boleh like boikot Grab tu because kita ada alternatif lain. Macam yang Ammar cakap, dia nak cakap tapi dia tak boleh sebab nanti promote kan. Tapi how about like bandar-bandar yang dekat luar, especially luar bandar, contohnya like Batu Pahat ke, Kuantan ke, like Ipoh semua tu, memang yang ada pun Grab saja. So how mereka yang dekat luar bandar ni, macam mana mereka nak boycott sebenarnya Grab? Okay, untuk tu, as we all know sebenarnya Grab, they don't have like this direct investment on Israel Corporation pun. Like basically secara ekonomi ni, strategi ni memang takkan effect pun kalau jatuh ke naik ke dia punya secara direct lah, economically, in effect in influencing the economical state of the Israel. But macam so maksudnya like mereka duduk luar bandar, kalau berasakan macam tak ada alternatif lain lah, this is Grab, it's not a problem, because like secara Mukhdzamir kata, we don't actually have to boycott secara total pun. And even in the BDS movement kata, we also pressure non-boycott targets. Non-boycott target maksudnya mungkin CEO dia menunjukkan solidariti pada Israel kan. Kita pressure dulu, sebab seperti saya kata, it's not just about strategy, it's also about the public opinion about Palestin. Sebab to be honest, dekat universiti pun saya ada cakap dengan beberapa orang lah, tak nak sebut nama dia. Dia tanya pun pasal isu Palestin Israel ni pun, mereka dia still trying their best to show that neutrality stance. Saya masih tak faham lah kenapa. So saya saja selit mana kalau boleh lah kan. Mungkin KPT boleh kot sediakan silibus yang baru berkenaan sejarah Palestin ni. Kan kita ada macam falsafah isu semasa kan. Malah tu sediakan satu subjek baru untuk ajar pelajar tentang isu Palestin ni, yang mana silibus tu memang menekankan please do not show any neutral stance. Dan memang tak boleh dah, sebab ini bukan sekadar isu akidah ke macam isu umat Islam je. Ini adalah isu kemanusiaan. Betul. It's a humanity issue. And this humanity issue is dire, is devastating, and is highly distraught. I don't know how else can I explain yang what apa perkataan di dictionary yang boleh lagi nak explain how bad it is happening in Palestine. This systematic colonial project yang dah berlaku lama dah, that has been happening right after the Nazi killed and exterminated the Jews.
the Zionist Jews lah boleh sempat lagi nak fikirkan cara bagaimana untuk ethnical plans untuk mewujudkan Jewish secular state, dia siap pergi jumpa Pope Vatican and cakap secara terus terang apa rasa malu, kata we wish secular state. The Pope Vatican tanya like, so is this state going to be secular? And dia memang kata Theodor Herzl, not mistaken, he's the pengasas Zionism ni lah. He said yes, we want to be a secular state. So with all this being said, this interconnected facts yang saya bagi, so kita like for me yang mungkin duduk depan pahat ke kan, cubalah cari tepi lain lah kan, cubalah at least. Tapi pada masa sama kalau betul-betul rasa macam terdesak kan, macam tak boleh guna, kena guna Grab kat ni time ni, guna je lah, tak masalah pun. Tapi ya itulah, just if there's no other alternatives, just use Grab. Alright. Okay. So the next question is, kalau kita boycott Grab lah, and as we know that drivers semua tu, diorang daripada family yang B40, even ada macam Ammar sendiri cakap ada yang daripada M40, diorang orang kata kerja dalam Grab tu sebab nak sara hidup semua tu. So kalau kita boycott sebenarnya, is it sebenarnya macam mana dengan nasib diorang sebenarnya? Is it mengganggu diorang punya, orang kata periuk nasi, diorang punya rezeki ke macam mana? Sudah tentu bila kita mulakan langkah boikot ni, sudah tentu mereka ni akan jadi orang yang sangat terkesan, terutama kepada penunggang-penunggang motosikal yang membuat perkhidmatan Grab Food, pemandu Grab yang menggunakan kereta, dan semualah yang terlibat secara langsung dalam perkhidmatan Grab ni. Jadi apabila kita melaksanakan boikot ini, sudah pastinya mereka ini akan terkesan, ya. Dan ada juga dalam kalangan penawar ataupun individu yang membuat perkhidmatan ini juga bersetuju merelakan diri untuk meninggalkan perkhidmatan ini kerana mahu menyokong dan bersolidariti bersama Palestin. Dari segi keterjejasan pendapatan mereka, ya, kita akui akan mengalami keterjejasan, tetapi sebagai umat Islam, kita ada kepercayaan bahawa semua rezeki itu datangnya daripada Allah, dan sekiranya kita meninggalkan sesuatu pekerjaan tu untuk perkara yang baik, pasti ada hikmahnya dan pasti akan ada sesuatu benda lain yang akan diberikan kemudian hari. Jadi kita percaya pada konsep tu, dan pada masa yang sama kita berusahalah juga untuk cuba mencari pekerjaan lain yang mungkin kita boleh buat, yang mungkin lebih kurang sama dengan perkhidmatan Grab, ya. Kita ceburi pula bidang tu, yang mungkin bebas daripada sebarang sokongan kepada Israel, ya. Jadi pastinya terkesan, tetapi saya percaya terdapat banyak lagi sektor-sektor ataupun perkhidmatan lain yang boleh orang-orang ini yang terkesan ini untuk cuba ceburi, ya, untuk mendapatkan pendapatan. Macam itulah. Saya nak tambah sikit lah. Saya suka bila he mention about rezeki lah kan, because tapi macam risau sikit bila kita pakai prinsip tu kan, sebab nanti orang kata menggunakan agama as your opium, as candu kamu, untuk sedapkan hati kamu lah. Tapi the fact is, what else do you want us to do? Okay, if we don't show boycott, contohnya kalau kita tak boycott McDonald, then it's going to continue give the profit pada orang McDonald. Sebab kita tahu macam McDonald Malaysia, katakan yang mereka adalah entity yang autonomous, yang independent from McDonald, from Israel punya corporation kat McDonald lah. Tapi at the end they still need to pay the royalty, yang bayar kos operasi McDonald pusat sana, dan kos operasi tu adalah secara indirect memberi secara indirectnya memastikan bahawa operasi itu berlangsung lah, dan without the operation continuing, it still gives profit, bagi profit kepada orang-orang daripada Israel. Kerana kalau operation cost tak boleh nak biaya,
pembangunan kos tidak boleh bayar. Tapi macam kos pembangunan dah boleh biaya sebab apa? Operation cost dah cover. So perkara ni secara terus menerus memberi bantuan kepada orang Israel dan memberi bantuan kepada ketenteraan rejim Zionis Israel. So pada pendapat saya, perkara ni kalau saya nak tambah sikit kan daripada Mukhdzamir, yes, kita kena have that mindset lah, unfortunately lah. But maybe at the same time, with this, let's say lah betul-betul there will be like a really macam heavy unemployment, macam retrenchment unemployment among gig workers. I think this is where kerajaan maybe Kementerian Sumber Manusia sediakan scheme yang mana that can bantu maybe like a bit of one-off money so that before they can find a new job, untuk memudahkan cara dia punya masalah. So benda ni sepatutnya sebab dalam keadaan sekarang bukannya ramai yang terjejas sebenarnya, because I don't think it reach sampai macam like 80%, macam unemployment, rate of unemployment. So I think to avoid, if this really happens kan, this boycott really go all out sampai mereka kerja pun nak get unemployed, mungkin kerajaan boleh sediakan scheme untuk setkan kriteria yang betul. Mungkin tengoklah mereka yang terjejas disebabkan boycott ni sediakan bantuan kewangan one off, atau connect them with jobs that could be to help them lah, untuk dapatkan kerja yang lebih gaji yang tetap dan steady. Ada a few days ago saya baca dalam berita juga, ada dia rider Grab and then dia berhenti because of dia nak bagi solidarity pada Palestin. So dia jual nasi lemak tepi jalan. So benda ni sebenarnya worth it or not sebenarnya in terms of income? Dia berbalik kepada individu lah, ya. Kenapa dia jump to another sektor ataupun kenapa dia pergi atau kepada satu bidang lain. Dan contoh macam tadi Priiya sebut, daripada pemandu Grab ataupun penunggang rider penghantar makanan meniaga nasi lemak. Jadi mungkin pendapatan yang diraih tu mungkin tak sama, tetapi kepuasan yang dia dapat daripada meninggalkan perkhidmatan Grab tu mungkin menjadi keutamaan dia. Jadi dari segi pendapatan dan sasaran seseorang kepada jumlah pendapatan yang dia nak raih daripada apa yang dia buat tu berbeza mengikut individu. Dan objektif kepada peralihan daripada perkhidmatan Grab kepada menceburi perniagaan ataupun perkhidmatan lain, itu juga berbeza bagi setiap individu. Bergantunglah kepada apa yang mereka cari sebenarnya. Dan mungkin bagi mereka yang tak takut untuk pergi kepada bidang lain, mungkin objektif mereka yang utama, yang aulanya adalah untuk menyatakan solidariti bersama Palestin. Jadi mereka lebih mementingkan apa yang dirasai, keperitan apa yang ditanggung oleh umat Islam di Palestin berbanding apa yang mereka tanggung di sini. Mungkin itu apa yang mereka ada dalam mindset lah sebelum keluar daripada perkhidmatan Grab ni. Jadi yalah, dia berbeza objektif dan juga apa yang nak diraih tu berbeza bagi setiap individu yang meninggalkan perkhidmatan Grab ni. Saya actually curious, like dia apa yang boleh Boleh. yang keluar daripada perkhidmatan Grab tu, betul tak like the exact reason why? Sebab pasal isu ni ke yang CEO Grab? No, dia nak tunjukkan solidarity to Palestine. I mean like macam benda tu yang when he stop working for Grab. Ya, betul. Tu sebelum Selepas kenyataan isteri CEO. after. Selepas lah. Ya, after. I just want to add a bit because if you think about like penggunaan Grab ni juga some way indirectly is helping the McDonald punya stocks to keep balance, because why? Well, you hantar juga makanan McDonald. Betul. Betul So juga. that could be part and parcel of it. So maybe people think macam mungkin dari segi moral saja kan benda ni. Tapi if you teliti balik, there's actually a strategic element there. Sekarang pun this boycott is actually happening. Like I just screenshot like the McDonald's stocks is going down like really down like Betul. Dari Kompas sekarang dah memang megap semua ni. So the stocks are going down. It's actually
efektif lah. So, yeah, thank you. Okay, kita dah end of our podcast. So ada tak any last words from korang berdua? Okay, kata-kata akhir saya adalah saya tidak bersetujulah dengan kenyataan yang dibuat oleh isteri CEO Grab yang jelas menyatakan sokongan kepada Israel. Saya juga tidak bersetuju dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Grab Malaysia yang bersifat neutral dalam menyatakan pandangan terhadap situasi yang berlaku di Palestin. Dan saya juga menyeru kepada semua umat Islam yang sedang, bukan sahaja umat Islam, kepada semua yang menonton, baik Islam ataupun bukan Islam, untuk terus bersolidariti dan menunjukkan sokongan anda kepada Palestin, umat Islam di Palestin. Kerana seperti yang saya jelaskan tadi, apa keganasan, semua keganasan ataupun kekejaman yang dibuat oleh tentera Israel ke atas umat Islam di Palestin adalah jelas menyalahi undang-undang antarabangsa dan tidak berperi kemanusiaan sama sekali, dan tidak adil lah kepada umat Islam di sana kerana mereka tidak berkeupayaan untuk menentang sama timbal dengan apa yang dilakukan oleh tentera Israel. Jadi saya menyeru kepada semua orang yang menonton untuk terus menunjukkan sokongan anda kepada umat Islam di Palestin. Kalau dari saya rasa telah sampai satu tahap yang mana kita sebagai orang Malaysia kena banyak lagi baca tentang sejarah, geopolitik, background, apa berlakunya isu Palestin ni, berlakunya this genocide, this ethnic cleansing, and dia tak berhentilah. Kita kena teruskan dapat lebih banyak maklumat tentang does the BDS movement is actually working, apa impact dia, how do we do it exactly. Semua tu kita kena jaga banyak maklumat supaya nanti kalau berlaku apa-apa lagi konflik seterusnya, mungkin bukan Gaza je, mungkin nanti West Bank, kita tahu apa nak buat supaya tak adalah perkara ni menjadi satu yang sekadar ikut trend sajalah. Bila when things goes loose baru saja nak kena buat ni. Jangan. Apabila kita dah prepare, siap dengan diri kita supaya secara strateginya kita dah beritahu apa kena buat, dan secara moralnya we know that the Palestinians are the ones who are being trampled right now by the Israel. So that kalau ada orang yang boleh saya kata yang kurang sedar dan kurang berilmu tentang perkara ni, you can be the one yang jadi juru bicara kepada orang Palestin. Actually right now there is this pandemic right now where in Malaysia yang mana kita ni kurang ilmu tentang perkara ni. So with that being said, read more about this, and also saya juga menyuruhlah pada semua orang to not to have this neutral stance, because saya tak rasa orang Malaysia berani tunjuk pro-Israel ni. Tak berani. Kalau tunjuk masih lah. Kena pula. So sekarang ni please don't show neutral stance. This is a black and white issue. Memang jelas, please, it's a black and white issue. You memang tahu punya. Memang you cukup lah tengok Twitter, like what's going on. Takkan benda tu AI generated tu, bom-bom kena dekat anak-anak bayi. It's so obvious. And please jangan termakan dengan propaganda western seperti mana yang saya telah keluarkan bersama barisan KMUKM lain di kaitan media kita. Kita dah kata dah, please do not be be influenced by the western propaganda machine. Elakkan yang seperti mana yang perpetuate by CNN, and also obviously from the Israel spokesperson yang banyak disalurkan di Twitter, Instagram juga dan sebagainya. Itu saja saya. Be unapologetic dan sentiasa teruskan membaca. Terima kasih. Dan boikot. Alright, so kalau dari saya, I would add on is pada orang yang neutral ataupun dia pro-Israel, dia sebenarnya dia melihat pada konteks 7 Oktober itu sendiri. Sedangkan benda ni sebenarnya dah berlaku more than 70 years, daripada tahun 1948, 1967, 2000, 2006, 2012, 2014, 2021 dan sekarang 2023. So berapa lama sebenarnya yang rakyat Palestin ni diorang suffer daripada, orang kata daripada Israel ni sebenarnya. So saya setuju dengan Ammar, kita semua perlu banyak membaca dan juga jangan terpengaruh dengan propaganda daripada barat. So itu sahaja daripada kami My Campus Radio. Jom berubah bersama My Campus Radio. Jangan lupa follow media sosial MKR dan bye. Terima kasih. Bye daripada UKM.
Bye.